Sekali lagi bersama saya Ismail Adnan dalam Best 510. Ikuti antara tumpuan hari ini. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar tidak menolak kemungkinan penguat kuasa termasuk anggotanya terlibat dalam penemuan kubur besar di Bukit Wang Burma, Wang Kelian, Kangar. Polis kini sedang melakukan siasatan rapi memburu mereka yang terlibat dan tidak akan membiarkan sesiapa yang bertanggungjawab terlepas begitu sahaja. PDRM juga sedang berbincang dengan pihak berkuasa Thailand bagi mendapatkan kebenaran untuk pasukan forensik Bukit Aman memasuki lokasi berkenaan melalui laluan negara tersebut dekat Satun kerana keadaan muka buminya yang landai. Sementara itu, proses mengenal pasti identiti 139 rangka mangsa pemerdangan manusia yang ditemui di Wang Kelian dijangka sukar berikutan ketiadaan sebarang data rekod peribadi mangsa. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam, pasukan perubatan menghadapi tugas sukar jika terpaksa pergi ke Myanmar dan Bangladesh untuk bertemu waris mangsa memandangkan identiti sebenar pelarian tidak diketahui. Kesemua pendatang asing tanpa izin Rohingya dan Bangladesh yang sebelum ini ditempatkan di depoh tahanan imigresen Belantik, Kedah telah pun dihantar ke beberapa depoh tahanan lain antaranya di Pulau Pinang, Perak dan Kuala Lumpur. Ketua Pengarah Jabatan Imigresen Datuk Mustafa Ibrahim berkata mereka dilayan dengan baik termasuk menerima rawatan kesihatan yang sewajarnya berdasarkan prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. RM20,000 kakitangan Malaysia Airlines MAS hanya akan menerima surat pemberitahuan sama ada mereka akan menyertai syarikat baru atau diberhentikan kerja Jumaat ini. Menurut Setiausaha Agung Kesatuan Pekerja-Pekerja Mas MASU, Abdul Malik Arif, surat pemberitahuan itu sepatutnya diedarkan hari ini namun ditangguh. Pihak pentadbir yang dilantik Khazanah Nasional Berhad juga bersetuju memberi manfaat perubatan bagi rawatan pesakit luar dan kemasukan ke hospital untuk tempoh setahun serta manfaat lain seperti pemberian tiket penerbangan pada kadar diskaun. Kes culik seorang kanak-kanak lelaki berusia 3 tahun di Marang, Terengganu bukan kes culik membabitkan wang tebusan tetapi lebih kepada pertikaian merebut hak penjagaan antara suami isteri berlainan negara. Penyebaran terhadap dakwaan culik itu dimuat turun oleh sepupu mangsa di laman Facebook dan turut tersebar melalui aplikasi WhatsApp. Ibu mangsa yang merupakan seorang guru turut membuat laporan polis. Dalam kejadian itu, suami guru berkenaan dilapor melarikan mangsa selepas menghalang kereta yang dipandu ibu mangsa hingga berlaku sedikit pelanggaran. Ibu bapa kepada tiga kanak-kanak yang dipercayai diculik seorang lelaki di Kelantan Sabtu lepas boleh didakwa mengikut Akta Kanak-Kanak 2001 kerana kecuaian menjaga anak mereka. Demikian jelas Ketua Polis Kelantan, Datuk Mazlan Lazim. Tegas beliau, bilangan kanak-kanak tersebut tiada kaitan dengan mana-mana sindiket dan ibu bapa yang membiarkan anak-anak bergelandangan membolehkan polis mengambil tindakan yang sewajarnya. Felda akan membiayai 30% daripada pinjaman yang dibuat anak peneroka Felda kepada PTPTN. Tahun ini sahaja RM15 juta ringgit diluluskan bagi tujuan itu kepada 1,825 graduan anak peneroka yang berjaya menamatkan pengajian peringkat diploma dan ijazah pertama. Tawaran itu dibuka kepada semua anak peneroka Felda yang mendapat pinjaman PTPTN bermula 1 Januari 2014 dan berjaya menamatkan pengajian di Universiti Awam dan sebahagian IPTS dalam negara yang disenaraikan Felda. Sejumlah 9,836 pesalah trafik telah menyerah diri dalam ops warta yang dijalankan sejak 19 Mei lepas. Menurut laporan cawangan trafik Bukit Aman, Selangor, menyumbang jumlah tertinggi dengan 2,308 orang, diikuti Johor 2,267 orang dan Melaka 808 orang. Setakat hari ini, sejumlah 2,012 pesalah trafik dari seluruh negara ditahan setelah gagal menyelesaikan waran tangkapan mereka. Daripada jumlah itu, 578 orang akan didakwa dan 1,434 dibenarkan ikat jamin.
Itu tadi antara tumpuan dalam Best Film 10 hari ini. Ikuti laporan lanjut dalam Nasional 8 kurang 7 jam dari sekarang. Dokumentari Felkra Berhad akan menyusul selepas ini. Teruskan bersama RTM, saya Ismail Adnan. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.